Halo, kami kumpulan 5B. Halo, saya Kim Lim Jing Shi. Halo, saya Brian So Hai Eun. Halo, saya Si Fui. Kami anak belajar Korea. Kami pustakawan edukasi sendial. Ini ialah perpustakaan sekolah kami. Saya selalu membaca buku dan perpustakaan. Saya rasa gembira waktu pergi ke perpustakaan. Buku ini sangat menarik. Perpustakaan sekolah saya sangat luas dan bersih. Saya suka perpustakaan di sekolah. Saya dapat menambah ilmu. Saya merasa gembira di perpustakaan sekolah. Apakah DVD boleh dijalankan di dalam perpustakaan? Kita boleh membuat rekod tilang. Kita boleh membaca buku. Kita boleh membuat peralatan. Kita boleh bermain catur. Kita boleh melukis. Kita boleh mengulang kaji sebelum peperiksaan. Aktiviti yang boleh dilakukan dalam perpustakaan ialah membaca buku, bermain permainan, dan melakukan aktiviti. Saya suka membaca buku di dalam perpustakaan sekolah. Kami rajin bertugas sebagai pustakawan. Buku